Seterusnya kita ikuti lintas langsung dari RTM Sarawak bersama Grace Aprinsia Najwa. Grace, teruskan. Terima kasih Zaira di Angkasa Puri. Selamat pagi dan salam sejahtera. Pengerusi PKR Sarawak Baru Bian sekali lagi menegaskan bahawa beliau tidak pernah menyatakan persetujuan dengan tindakan kerajaan Sarawak menyukat tanah hak adat Bumiputera NCR di negeri ini di bawah kanun Seksyen Kanun Tanah Sarawak. Menerusi satu kenyataan semalam, beliau menjelaskan bahawa beliau mempunyai pandangan yang berbeza dengan kerajaan negeri dalam hal tersebut dan ia jelas dizahirkan pada mesyuarat Majlis Tindakan Negeri Sarawak MTNS kedua pada 28 Jun lalu. Katanya pada mesyuarat tersebut telah dibentangkan laporan terkini program pengukuran tanah NCR oleh Pengarah Tanah dan Servis Sarawak mengenai keluasan dan bilangan hak milik yang telah dikeluarkan di bawah Seksyen 6 dan Seksyen 18. Sejurus selepas pembentangan itu, beliau tidak memberi sebarang ulasan lanjut dan beranggapan bahawa mesyuarat tersebut bukan platform yang sesuai untuk perbincangan mengenai isu tersebut. Menteri Kerja Raya yang juga Ahli Parlimen Selangor itu berkata pendiriannya tidak pernah berubah dan beliau pasti bahawa ahli mesyuarat tersebut jelas dengan pendiriannya yang tidak pernah bersetuju. Tambahnya, meskipun tiada sebarang suara bangkangan setelah pembentangan laporan tersebut, kesimpulan bahawa beliau bersetuju dengan kerajaan negeri mengenai isu tersebut tidak wajar dibuat. Pengurusan Tertinggi Institusi Pendidikan Teknikal dan Latihan Vokasional TVET digesa untuk memperbanyak jalinan kerjasama dengan pemegang taruh terutamanya pihak industri. Timbalan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna Chong Chen Jen berkata kerjasama pintar antara pihak industri dan institusi TVET akan membantu dalam penghasilan produk yang berkualiti dan perkhidmatan yang lebih efisien. Chong yakin komitmen dan iltizam yang tinggi antara semua pihak yang berkepentingan berkaitan TVET serta sokongan pihak industri akan memastikan kejayaan agenda pemerkasaan TVET. Beliau berkata demikian semasa majlis penutupan program Outreach dan Karnival Kerjaya Sempena Jerayawara TVET College Vocational Sekolah Menengah Teknikal Zon Sarawak di Kuching semalam. Chong berucap demikian menerusi teks ucapannya yang dibaca oleh Ahli Dewan Undangan Negeri Pending Violet Yong. Usaha ini juga sejajar dengan komitmen Sarawak untuk menjadi negeri perindustrian bertaraf dunia menjelang 2030. Hanya beg plastik biodegradasi yang boleh digunakan dalam urusan jual beli di Bandar Sibu bermula 1 Januari tahun depan. Menurut Pengerusi Majlis Perbandaran Sibu, MPS Clarence Ting, setiap permintaan pelanggan untuk penggunaan beg plastik jenis itu akan dikenakan charge 20 sen. Clarence Ting berkata peniaga di pasar dan gerai-gerai makanan di bawah bidang kuasa MPS diseru untuk terlibat secara aktif dalam projek itu. Jelasnya pihak MPS akan menghantar surat peringatan kepada pembekal beg plastik di Sibu agar hanya membekalkan beg jenis biodegradasi kepada pemilik kedai. Beliau berkata demikian semasa sidang media yang diadakan selepas mesyuarat Ahli Majlis Perbandaran Sibu yang diadakan di tingkat 24 Wisma Sanyan semalam. Dalam pada itu, Clarence Ting turut mengucapkan tahniah kepada Persatuan Warga Emas Enox Sibu yang baru-baru ini menerima anugerah Platinum Program Smart Community Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sarawak 2019. Persatuan itu kini berperanan membantu warga emas menjalani kehidupan berkualiti, berkongsi ilmu dan pengetahuan dan pengalaman selain meningkatkan taraf kesihatan serta kebajikan warga emas. Dalam sidang media yang sama, Clarence Ting menegaskan bahawa Majlis Perbandaran Sibu akan memperkenalkan permit ubah suai bangunan bagi membendung masalah pembuangan sisa buangan bahan binaan secara haram di Bandar Sibu. Clarence Ting berkata masalah pembuangan sisa bahan binaan termasuk di laluan pejalan kaki semakin berleluasa ketika ini yang memaksa MPS melakukan tindakan segera. Jelasnya permit itu nanti akan mengawal seli aktiviti pengubahsuaian bangunan di Sibu dengan mengenakan caj RM50 bagi setiap meter persegi untuk bahan buangan binaan yang diletakkan di tepi jalan di kawasan kediaman. Bagi bahan buangan binaan yang diletakkan di tempat parkir kereta di kawasan komersial pula, caj sebanyak RM36 sehari akan dikenakan. This is to deal with the illegal dumping going around many of the places in Sibu town. So that is why we have started this program to try to handle this illegal dumping.
Selain itu, deposit kebersihan dan keselamatan sebanyak RM1,000 akan dikenakan dan akan dipulangkan setelah mematuhi kriteria yang digariskan. Clarence menambah antara kriteria yang perlu dipatuhi termasuk menghantar sisa bahan binaan dan bahan buangan ke pusat pelupusan sampah Kemuyang atau kepada 4 kontraktor panel MPS. Selepas itu, kontraktor yang melakukan kerja ubah suai perlu mengemukakan resit dari pegawai di pusat pelupusan sampah berserta gambar bahan buangan yang sudah dibuang sebagai bukti sebelum mereka dibenarkan menuntut semula deposit RM1,000 tersebut. Clarence Ting bercakap pada sidang media selepas mempenguruskan mesyuarat ahli Majlis Perbandaran Sibu di Wisma Sanyan. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Elok Pengguna KPDN HEP Bintulu telah membuat pemeriksaan dan pemantauan terhadap 50 point of sale POS yang merangkumi 36 kawasan pengedaran yang terlibat dalam program penyeragaman harga melibatkan program penyeragaman harga barang perlu, BP, Community Drumming, CD dan Gas Petroleum Cecair, LPG setakat Oktober 2019. Ketua Cawangan KPDN HEP Bintulu, Salihin Din berkata, hasil pemantauan terhadap POS terbabit didapati tiada timbul masalah kegagalan penghantaran bekalan kepada pengusaha POS. Jelasnya, hasil maklum balas yang diterima semasa pemantauan dan pemeriksaan terhadap POS pengusahanya mengaku bahawa mereka menerima bekalan yang cukup dari pihak transporter dan tidak pernah menerima bekalan yang kurang. Katanya bagi tempoh pelaksanaan projek bulan April hingga Oktober 2019, status pemantauan dan naziran terhadap POS yang terlibat dalam program penyeragaman harga di Bintulu telah mencapai 65.79%. Dalam pada itu, pihak kementerian juga sering mengingatkan pengusaha POS untuk melaporkan sebarang permasalahan atau isu yang berkaitan dengan program penyeragaman harga, sama ada kuota tidak mencukupi, bekalan tidak sampai atau sebarang ketirisan penghantaran dari pihak transporter untuk tindakan susulan pihak kementerian. Beliau menyatakan demikian pada sidang media yang diadakan di pejabat KPDN HEP Bintulu semalam. Tambah Salihin, program penyeragaman harga adalah satu inisiatif kerajaan melalui KPDN HEP untuk memastikan bahawa rakyat, khususnya penduduk di luar bandar mendapat harga yang sama seperti penduduk di bandar. Program ini menjurus kepada penyeragaman harga 6 barang keperluan utama penduduk iaitu beras super tempatan 10 kg, gula 1 kg, tepung gandum am 1 kg, minyak masak paket 1 kg, gas petroleum cecair LPG 14 kg, minyak petrol 95 dan minyak diesel. Dalam persidangan Dewan Rakyat, soalan tambahan Ahli Parlimen Bintulu, Dato' Sri Tiong King Singh pada 17 Oktober lepas menyatakan bahawa beliau banyak menerima aduan daripada penduduk rumah panjang ataupun di kawasan luar bandar bahawa mereka hanya menerima 600 liter daripada 20,000 liter minyak diesel dan hanya menerima 2 tong dari 100 tong LPG sepanjang tahun ini. Menurut Salihin Din, dari Januari hingga Mac 2019, program penyeragaman harga belum dilaksanakan di mana proses perolehan fasa pertama masih berlaku dan projek ini bermula pada penghujung bulan April. Pada sidang media yang sama, Ketua Cawangan KPDN HEP Bintulu Salihin Din memberitahu pihaknya telah membuat pemeriksaan terhadap 8,001 buah premis iaitu sebanyak 7,213 buah premis di kawasan bandar dan 788 buah premis di kawasan luar bandar. Hasil pemeriksaan yang dibuat setakat 29 Oktober lepas melibatkan jumlah nilai rampasan mencecah RM1.9 juta dan nilai kompaun berjumlah RM48,230. Ini melibatkan 111 jumlah keseluruhan kes di bawah Akta Kawalan Bekalan 1961, Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011, Akta Perihal Dagangan 2011, Akta Timbang dan Sukat 1972, Akta Pelindungan 1999 dan Akta Jualan Langsung dan Skim Anti Piramid 1993. Sementara itu, beliau turut menyentuh mengenai skim harga maksimum musim perayaan Deepavali yang bermula pada 20 Oktober lepas hingga 2 November 2019, beliau memberitahu hasil pemantauan dan pemeriksaan ke atas 280 buah premis mendapati kesemuanya mematuhi peraturan Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011. Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS telah memainkan peranan penting selama hampir 3 dekad bertapak di Sarawak. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg berkata, UNIMAS juga berperanan dalam memberi impak yang cukup besar terhadap kemajuan negeri ini.
Datuk Pertinggi Abang Johari menjelaskan hubungan baik antara kerajaan negeri dengan UNIMAS juga disifatkan sebagai tulang belakang dalam usaha menjadikan Sarawak sebuah negeri maju menjelang 2030. Beliau berkata demikian semasa majlis penutupan Convocation UNIMAS kali ke-23 di Kota Semarahan semalam. Majlis tersebut menutup tirainya dengan menyaksikan 1,740 graduan menerima ijazah masing-masing dalam pelbagai peringkat pengajian dari ijazah Doktor Falsafah, ijazah Sarjana dan ijazah Sarjana Muda. Turut menerima ijazah pada majlis kali ini ialah 15 graduan yang merupakan pegawai perkhidmatan awam negeri Sarawak dengan ijazah Sarjana Sains Kaunseling dari Fakulti Sains Kognitif dan Pembangunan Manusia Tajaan Kerajaan Negeri. Mewujudkan kesedaran masyarakat tentang kepentingan penjagaan alam sekitar bukan perkara mudah. Namun Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Engke Lili bertekad untuk menjadikan amalan hijau dan kitar semula sebagai satu budaya di sekolah tersebut. Mengambil semangat dari perumpamaan melentur buluh biar dari rebungnya, pihak sekolah berharap agar budaya tersebut dapat juga dijadikan amalan ketika berada di rumah atau di mana-mana sahaja. Atas kesedaran tentang penjagaan alam sekitar juga, SMK Engke Lili mengambil inisiatif berkolaborasi dengan beberapa agensi dan jabatan kerajaan untuk mengadakan program kitar semula dan pembudayaan amalan hijau. Ia bertujuan untuk memberi lebih kesedaran kepada pelajar agar mereka lebih bertanggungjawab dalam penjagaan dan kelestarian alam sekitar. Program sebegini sememangnya harus diteruskan. Pertama sebab dia adalah mempunyai objektif yang sangat baik. Sebab kita mahu pelajar, keseluruhan pelajar tak termasuk juga warga-warga sekolah lain seperti guru, staf dan juga pekerja kantin dan sebagainya sama-sama berusaha untuk menjaga kebersihan. Saya telah memberitahu kepada ibu saya untuk mengintas semula tin kosong dengan sebagai perhiasan rumah supaya dapat menceriakan lagi kawasan rumah. Ini adalah program yang sangat memberi motivasi kepada pelajar, terutamanya pelajar supaya dapat mengamalkan amalan kita semula sejak kecil lagi. Antara aktiviti yang diadakan sepanjang program tersebut termasuk pertandingan melukis poster, pameran oleh agensi dan jabatan kerajaan, ceramah penjagaan alam sekitar serta bengkel keceriaan. Setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N7 pagi ini. Berita seterusnya kembali kepada Zehra di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih.